Bila mengantuk. Ada? Masuk mata? Ha? Gagal sial. Macam mana dapat iklan Coke macam ni? Bila mengantuk. Minumlah Coke. Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat kembali kepada channel Streetwear paling sampah di seluruh YouTube. Nama saya Hans Abdullah dan ini adalah channel saya. Topik hari ini adalah kasut Air Jordan. Play my intro, baby! Alright, so first off, video hari ni adalah khas special untuk orang yang baru nak start main hobi kasut ini. Aku rasa antara benda paling mengancam bila kau nak start hobi kasut ni, actually hobi apa-apalah, adalah quantity info yang terpaksa kau hadam bila kau baru nak start. Terutamanya kalau tak ada orang yang sedia menolong kau menghadamkan informasi ini semua. Kita mungkin berasa sedikit malu atau takut untuk tanya orang. Tapi tak apa, Hans Abdullah is here. Ho, berpantun. Hans Abdullah sedia menolong. Dan topik video kali ni, hari ni adalah macam mana nak bezakan antara model kasut Air Jordan. Macam mana dengan seimbas pandang je kau boleh bezakan. Kau dapat tahu mamat yang berdiri depan kau dekat depan Kiochon tu, dia pakai Air Jordan 3 ke Air Jordan 4. Macam mana? Dengan pandang sekali je kau dah tahu bezakan antara model-model Air Jordan. Sebab Air Jordan ni ada banyak model. First off, kau kena tahu yang bukan semua kasut yang ada logo Jumpman. Mana logo Jumpman? Logo Jumpman. Bukan semua kasut yang ada logo Jumpman ini adalah kasut Air Jordan. Ia mostly dibahagikan kepada dua sektor, iaitu Air Jordan dan Team Jordan. We don't talk about Team Jordans sebab Team Jordan tidak collectible. Team Jordans adalah untuk main basketball sahaja, performance shoe. Dan kita semua tahu yang bukan semua orang yang kumpul kasut ini pandai bermain basketball, pandai bersukan. Kau jangan berangan kau pandai bersukan. Gemuk diri pun tak betul. Ish. So, kasut Air Jordan buat masa kini mempunyai 35 model berbeza. Every year dia keluar yang baru punya. Tapi 2021 punya dia belum reveal lagi. So, 35 model berbeza. Tetapi untuk video hari ini, kita akan cerita pasal Air Jordan 1 hingga 14 sahaja. Sebab Michael Jackson Guys, sekarang pukul 3 pagi doh. 3 pagi doh. Otak aku mentah tak betul. Sebab Michael Jordan cuma pakai dari model 1 hingga 14 sahaja sewaktu dia bermain basketball sebelum dia bersara retire. So without further ado, mari aku mengajar kau cara nak membezakan between model Air Jordan 1 hingga 14. Let's go, let's get it, let's done. Model nombor 1, Air Jordan 1. Aku rasa ni model yang korang semua dah tahu dah. I'm pretty sure kalau kau baru masuk kasut, this is probably one of the first models yang korang akan beli untuk kasut Air Jordan. Korang mesti familiar dengan rupa ni sebab aku rasa sekarang hampir setiap minggu ada kasut Air Jordan baru yang rilis. Ada yang boleh keliru between Air Jordan 1 dengan Air Force 1 High. As you can see, general shape dia agak sama. Jika kau tahu what to look for, itu bukanlah problem at all. Because model Air Jordan 1 sama ada yang high cut, mid cut, low cut, diorang semua ada the Wings logo, baby. Untuk the Air Jordan 1 Low, dia punya Wings logo terdapat di bahagian heel dekat sini. Facts. Next shoe, Air Jordan 2, baby. Setengah korang yang baru start kasut ni probably tak pernah nampak pun kasut Air Jordan 2 sebab aku rasa dah bertahun diorang tak keluarkan yang baru. Tetapi kalau korang nak identify the Air Jordan 2 in the wild, macam mana? The signature part of the Air Jordan 2 adalah bahagian yang ini, yang nampak macam huruf S. Ataupun, sayang, kenapa kau belikan aku kasut yang ini? Aku mau Air Jordan 3, bukan sampah yang ini. And also kau tengok di other side, dia nampak macam nombor 2. Facts. Air Jordan 3. Macam mana kau nak identify kasut ini? Macam mana kau nak identify kasut Air Jordan 3? Well, senang sahaja. Kalau kau ada tengah berjalan-jalan dan kau nampak orang pakai satu pasang kasut itu dan kau terpegun, terpesona, hati kau berdegup-berdegup, otak kau macam dah tak clear sebab kau dah jatuh cinta. Mungkin jatuh cinta atau mungkin pun kau kurang gula, tetapi aku rasa kau jatuh cinta because likely kalau kau nampak kasut yang buat kau jatuh cinta dari pandangan pertama, kasut itu adalah kasut Air Jordan 3. Wow, lawannya kasut ni. Asal kasut ni lawa sangat Damn.
Kalau kau tak jatuh dengan pandangan pertama, maksud dia itu bukanlah kasut Air Jordan 3. Facts. Next shoe, Air Jordan 4, baby. Yang ni senang. What you want to look for is this part over here. People call this the wing tabs, my boy, my guy. Wing tabs. Ada 4 wing tab on each shoe. So 4 wing tab Jordan 4. Easy to remember. Facts. Next up, Air Jordan 5. So what's the signature of the Air Jordan 5? Kasut Air Jordan 5 ini sebenarnya direka berdasarkan jet pejuang Perang Dunia Kedua. Disebabkan itu diorang tiru rupa kapal terbang tu, so dia ada pattern gigi ni. So kalau kau nampak kasut yang ada pattern gigi ini, itu adalah kasut Air Jordan 5. So ingat, pattern gigi ini, gigi equals Air Jordan 5. Air Jordan 5 high, Air Jordan 5 low, semua ada pattern gigi ini. Fact. Next up, Air Jordan 6. So kasut ni 6 bunyi macam apa? Sick, sakit. Antara punca kita boleh sakit adalah keracunan makanan, or when your food dah rosak, when your food dah spoil. Spoiled food, spoiler. Kasut ini mempunyai spoiler. Kau tengok apa kat belakang kasut ni? Spoiler. Macam spoiler kereta. Vroom. So kalau kau nampak spoiler, remember that spoiler is sick, and sick equals Air Jordan 6, baby. Facts. Air Jordan 7. Oh, ini adalah antara kasut yang paling senang untuk kita identify. Kasut Air Jordan 7. Kenapa? Kenapa aku cakap kasut ni paling senang? Sebab kau tengok part belakang dia ni, dah ada tulis nombor 7 untuk kau. Kau nampak bahagian kelabu ni? Nampak dah tulis nombor 7. Every pair ada nombor 7 ini. Air Jordan 7 high, Air Jordan 7 low, ada nombor 7 ini. Kan best kalau setiap kasut Air Jordan dia tulis nombor dia macam ni. So, if you see this shield here, if you see the number 7, Air Jordan 7. Facts. Air Jordan 8. Aku punya dah berhabuk semacam Air Jordan 8. Air Jordan 8 boleh dikenal pasti bukan berdasarkan habuk ini, tetapi berdasarkan dia punya straps. Kau nampak ni? All the straps that is on the shoe. Kalau kau tengok dari atas, the straps macam membuat bentuk 8. So, mana 8? So, you have nombor 8, Air Jordan 8. Facts. Next up, Air Jordan 9, baby. Random question. Korang tahu tak macam mana nak cakap no atau tidak dalam bahasa Jerman? 9. That's how you say no in German. 9. Maksud dia sama. Ini adalah Air Jordan 9, Air Jordan 9, Air Jordan 9. Maksud dia no, janganlah beli kasut ini. Kau nak main basketball ke? Kau nak pergi hiking? 9. Merepek doh kasut ni. Hodoh gila. Facts. Asal aku beli pun aku tak tahu. Air Jordan 10. Kasut ni aku tak tahu nak cakap apa sebenarnya. Aku rasa aku dah banyak dah kasut Air Jordan 10. At least 4 atau 5. Tapi aku tak tahu mana pergi. Masa aku nak buat video ni lah aku tak jumpa kan. Kasut Air Jordan 10. 10 dalam nombor numeral Roman adalah X. So X as in kalau kasut ni pergi Asia's Got Talent, dia akan dapat X all around. Kasut rejected. Jangan beli kasut ini. Sakit kaki kau kalau kau pakai. Aku tak tahu kenapa aku ada banyak. Mungkin aku ni tak pandai sangat. Facts, aku tak pandai sangat. Air Jordan 11, baby. Okay, kasut ni aku tak boleh kutuk sangat sebab ramai orang suka actually model Air Jordan 11 ni. Tengok habuk dia, ya Allah. Tengok habuk. Air Jordan 11, Air Jordan 11. Air Jordan 11 adalah kasut yang nampak lagi lawa jika pemakainya mempunyai kaki yang kurus. Kaki kurus nampak macam apa? Chopstick. Chopstick nampak macam apa? Air Jordan 11. Facts. Next up, Air Jordan 12, baby. Kasut ni bagi aku tak tahu kenapa nampak macam curry puff. Aku tak tahu kenapa bila aku tengok kasut ni nampak macam curry puff. Aku teringat curry puff. Macam, makcik, curry puff ni kau jual macam mana? Oh, curry puff ini aku jual 1 dozen RM20. Wow, mahal dia makcik. 1 dozen RM20 memanglah mahal. Makcik nak simpan duit supaya makcik boleh membeli Air Jordan 12. Sebab makcik penjual curry puff, makcik nak beli kasut curry puff. Facts. Air Jordan 12 curry puff. Next up,
Air Jordan 13, baby. Kasut ini adalah based on a harimau kumbang, kucing hitam. Kau boleh nampak mata dia, ini whiskers dia. This part nampak macam tapak kaki kucing. Harimau kumbang warna hitam. Ramai orang percaya yang kucing hitam membawa nasib malang. Apa lagi yang membawa nasib malang? Nombor 13. Jeng jeng jeng. Kucing hitam bawa malang. Nombor 13, Jordan 13. Boom. Facts. What up? What up? Dan last sekali, Air Jordan 14. Actually, kasut Air Jordan 14 ini mempunyai 14 lambang Air Jordan, 7 on each side. So kiri kanan total 14. Tapi kalau kau nampak orang pakai kasut ni tepi jalan, takkan kau nak kira satu-satu kan? No. Instead, kau fokus dekat this part here, lambang ni. Kasut ni is designed after a jenama kereta yang aku tak boleh sebut sebab aku pelat. Ya, aku tahu korang suka menyakat aku sebab aku pelat, so aku takkan sebut nama jenama kereta itu. Tapi it's based on that kereta. Teruk korang selalu kutuk aku pelat. Tak apa, nasib muka aku handsome. Handsome gila. Kasut Air Jordan 14 adalah berdasarkan kereta itu. So, just look at this logo. The Air Jordan 14 Low pun mempunyai logo ini. Just look at it and you'll get it done. Facts. And there you have it, tutorial untuk kasut Air Jordan 1 hingga 14. So the next time kau nampak orang pakai kasut Jordan, maybe dekat depan pavilion, dekat luar kedai Saint Laurent tu, dia tengah photoshoot sikit, now you know dia pakai kasut Jordan apa. Except kalau dia pakai kasut Jordan 15 ke atas, then aku belum ajar kau lagi. Aku mungkin takkan ajar kau sebab tak ada function pun kau belajar semua tu. All you need to know, Jordan 1 hingga 14. Harap video ini menolong. Kalau video ini tidak menolong, then aku harap video ini at least menghiburkan. Nama aku Hans Abdullah. Like the video if you like the video. Subscribe if you want to see more videos. And I will catch you in the next video, baby.